Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni Alwi tak nak cerita tentang produk, tak nak cerita tentang tips bisnes, tak nak cerita tentang motivasi. Tapi hari ni Alwi nak cerita tentang seorang bakal master coordinator. Alwi yakin beliau akan capai pangkat master coordinator Shekri ni mengikut target beliau. Okey, sebab beliau mempunyai ciri-ciri yang orang kata ciri-ciri untuk berjaya tu ada pada beliau. Okey. Nama beliau adalah Najat Nabihah. Kita orang panggil beliau Najat. Okey, Najat ni dia dah 3 tahun buat bisnes Shekri. So dah pakar lah kan. Apa yang Alwi kagum dengan Najat ni, beliau sangat rajin pergi kelas, beliau sangat rajin untuk upgrade ilmu, untuk bantu tim dia. Okey, beliau memang bermula daripada bawah. Paling best, tahun pertama Najat join bisnes Shekri ni, dia dah boleh layak dapat untuk free trip dan juga layak dapat carbonus Shekri. Bayangkan dalam masa setahun ataupun pada tahun pertama tu beliau dah boleh, orang kata dah ada improvement dalam bisnes. And then impian Najat adalah dia nak bantu lebih ramai orang untuk berjaya jadi usahawan di dunia dan juga boleh membawa bekalan untuk dekat akhirat. Okay. Najat ni yang Alwi tahu beliau buat video marketing dan paling best dia, beliau ni ada skill close sale yang sangat hebat lah kan. So sepanjang Alwi kenal, berapa kali juga pernah jumpa dengan Najat ni, beliau juga tak kedekut ilmu tau. Kalau kita tanya apa-apa tips, kita tanya apa-apa petua, beliau akan share. Okay, sangat-sangat bagus dan memang tak berselindung. So which is sifat-sifat positif yang sepatutnya ada pada seorang yang berjaya ada pada Najat. So Alwi doakan Najat boleh capai pangkat master coordinator, okay, seperti yang Najat dah target.